Siapa-siapa yang nak cari kereta boleh cari Cik Din. Uh-huh. Lupakan yang lain. Yeah. Cik Din kan ada. Cik Din kan ada. Terus bersama dengan Cik Din Kanada. Kita nak cerita. Aku dah tunggu Abang Mail tu. Mail ekspedisi daripada Keluang tak datang-datang hari ni. Aku duk tunggu. Mana Abang Mail ni? Dia suruh aku nyanyi titi yang perjalanan. Aku tunggu-tunggu tak datang. Yang muncul isteri dia. Kenapa dia tak datang? Kenapa? Kita tanya dia. Apakah dia tak datang? Ataupun dia bergaduh orang rumah dia? Tarik rambut tau. Orang perempuan gaduh tarik rambut. Pasal apa? Kereta tak dapat. Assalamualaikum Kak. Assalamualaikum. Nama-nama? Wani. Wani. Ting-ting-ting-ting. Kak Wani kita. Dan Abang Mail tu. Kenapa tak sampai ni? Kerja dekat Johor. Kerja? Oh, maknanya hari ni bos kata suruh kerja juga. Tak boleh ponteng. Tak boleh ponteng. Kau tak boleh ponteng. Kau kerja. Malam ni dia dikerjakan. Alamak, sorry. Salah aku ni. Ting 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 ting. Slow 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 slow. Kereta di belakang aku adalah Toyota Wish. Wow, 2017. Registernya 2021. Lepas tu kereta ni masa test drive, akak dah tengok dah. Dia tengok kereta ni dah cantik. Dia muka masam, muka masam. Tapi hari ni dia pakai mask kan. Muka masam je. Kak, saya akan bagi spot rim satu. Spot rim yang besar aku tengok. Cantik tak? Oh, dengan tayar sekali baru. Tayar baru kak. Berbulu lagi tayar ni. Berbulu aku. Berbulu aku. Tayar ada bulu. Abang Mail, ada rambut bukan bulu. Rambut-rambut. Ada rambut lagi tayar ni. Ting-ting-ting-ting. Dan yang ketiga, bagi fully sintetik. Yang keempat, Android. Boleh nampak belakang apa semua. Yang kelima, yang kelima daripada langit turun ke bumi lah. Alamak-alamak, tersasul aku. Kita tengok dulu daripada langit turun ke bumi. Untuk akak Wani kita daripada Keluang, Johor, luaskan kuasamu. Ting-ting-ting-ting. Nampak macam satu. Rupanya, cik. Aduhai, dua. Anak berapa kak? Tiga orang. Anak tiga. Suami satu. Yang tu, anak satu. Suami tiga. Tiga. Macam yang kat Kelantan tu kan. Pelakon tu, apa influencer tu. Suami tiga orang. Yang suami dia yang pertama, yang pelakon tu. Lepas tu, yang naik belon tu. Naik belon tu. Lofa. Bukan. Kakak dia. Alahai. Okey, ting-ting-ting-ting. Kita tengok. Wow. Anak satu, suami tiga. Ada? Ada. Berapa? Satu. Anaknya satu. Bapaknya? Bapaknya tiga. Ni suami kau tiga. Empuk kau. Jangan gelek kat bahaya kak. Marah suami agak tu. Ting-ting-ting-ting. Daripada langit suruh ke bumi. Berapa yang ada? Yang ni anak tiga, suami cik satu. Okey, kita bagi untuk akak lagi. Wow. Bagi lagi. Wow. Ada lagi. Kau tengok, kau tengok. Anak kat rumah tu berebut-rebut nak naik kereta. Dah tanda dah tadi. Dah tunjuk kursi seat belakang ni nama aku. Ya, seat depan ni nama aku. Berebut anak tu. Ni ada lagi. Ting-ting. Oh, ada habis poket kak. Daripada langit tu berapa yang ada? Cik, Toyota Wish ni terkenal dengan minyak jimat tau. Oh, ramai orang tak tahu bahawa kereta ni minyak jimat. Dan sehingga kan saya dah test. Saya taruh RM10 daripada Kajang sampai ke Shah Alam. Kereta tak mati. Minyak ada lagi walaupun berkelip-berkelip. Kau tengok, kau tengok. Dikatakan kereta ni minyak dia lebih minyak jimat daripada minyak Myvi. Wow, itulah hakikatnya. Hakikat kereta bersama dengan Cik Din kan ada.
Kenapa Toyota Wish ni, Kak? Sesuai untuk keluarga lah. Sebab anak pun dah 3 orang. Oh, anak dah 3 orang. Tu colour ni, colour grey, Kak. Kenapa colour grey? Memang minat lah. Memang minat. Patutlah baju di greynya, mask pun di greynya. Ha? Kasut semua di greynya. Alamak, tersasul aku. Sebelum tu kenal saya daripada FB saya, sah? FB. So komen sikit telatah saya kat sana tu. Macam ni lah. Macam ni lah. Ramah. So urusan bersama dengan Cik Din Kada, bagaimana tu, Kak? Mudah. Memang mudah, kan? Terlalu mudah. Terlalu mudah. Tak sampai seminggu pun. Sampai seminggu. Asalnya kereta lain, kan? Tiba-tiba dapat kereta ni. Interest tu berapa dapat? Saya rasa dalam 2.4. 2.4 eh? Bukan 2.39? Saya tak pasti lah tu. Tak pasti. Dia tak kira dah berapa. Aku dah kira 2.39 je. Ting-ting-ting-ting. Kereta Recon. Interest yang paling rendah. Yang tu Abang Lan duk beli. Abang Azli pun duk beli. Yang tu 2.8. 2.7 lebih. Aduhai, aduhai. Ting-ting-ting-ting. Dan kita nak tengok semalam. Nak ambil kereta. Telatah abang kita. Abang Mail SPDC tu. Tak boleh tidur dia. Dia tak boleh tidur. Orang perempuan tak apalah bersahur. Dia tukar masak dia lah. Yang kau nak suruh masak kepala kau buat apa? Alamak, sorry. Oh, dia tak boleh tidur. Ke, kita tengok telatah Abang Mail tu dengan anak. Itu cerita dia. Ting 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 ting. Pesanan terakhir daripada akak kita ni, daripada Keluang yang sekarang dah ada peluang dan ada ruang dengan Cik Din Kanada. Nak cari kereta, nak beli kereta, pesanan sikit, Kak. Siapa-siapa yang nak cari kereta boleh cari Cik Din. Lupakan yang lain. Yeah. Cik Din Kanada. Cik Din Kanada. Yeah. Nak balik Keluang tau. Aku risau tau. Pasal apa? Orang ingat single-single je. Ah, jangan. Ini bukan single-single. Single ada main. Seminit kita berlabuh, ada lagi waktu dengan ingatan tulus insan. Kita makhluk Tuhan, kita dijadikan. Battery week lah. Jom-jom terus WhatsApp kepada Cik Din Kanada. Nombor keramat, nombor mesti kau minat 0123400034 sekali, Kak. Yeah. Mai sini. Akak-akak sayang, abang-abang sayang. Abang sayang, abang di mana? Bantulah saya dengan tekan button like dan button subscribe.